Penjual roti canai depan ni, dia orang basuh kuali dia orang guna air longkang kat sini. So sangat kotor lah. Dia orang basuh kuali dia orang, penjual roti canai kat sini, dia basuh guna air longkang. Malaidesh and Indodesh, dari mana asalnya? Kenapa panggilan ini jadi sensitif? The world is at a turning point. We must act now, before it's too late. This is Jijo Channel. Pernah tak anda scroll media sosial, buka ruangan komen, tiba-tiba nampak perkataan Malaidesh atau Indodesh digunakan sebagai bahan sindiran? Ada yang ketawa, ada yang marah, ada yang terus terasa dihina. Perkataan ini bukan sekadar gurauan biasa, malah telah menjadi isu sensitif antara netizen Malaysia, Indonesia dan Bangladesh. Persoalannya, dari mana sebenarnya datang panggilan Malaidesh dan Indodesh? Siapa yang mula cipta? Adakah ia sekadar lawak internet? Atau sebenarnya ada unsur penghinaan yang lebih dalam? Dalam video ini, kita akan bongkar asal-usul sebenar istilah ini, bagaimana ia merebak di media sosial, dan kenapa ia boleh mencetuskan ketegangan antara sesama serumpun. Ini bukan untuk menyalahkan sesiapa, tapi untuk faham supaya kita lebih matang sebagai masyarakat digital. Malaysia ganti nama jadi Malaidesh. Jangan panik dulu guys. Ini bukan keputusan resmi dari pemerintah. Tapi kalau kita lihat fenomena yang terjadi, kayaknya ada alasan kuat buat mempertimbangkan nama baru ini. Jadi, kenapa sih orang-orang makin sering nyebut Malaysia sebagai Malaidesh? Apakah ini efek globalisasi? Atau jangan-jangan abang-abang Bangladesh udah bikin proposal merger? Yuk, kita bahas. 1. Populasi Bangladesh di Malaysia udah kayak warga lokal. Coba deh hitung di sekeliling kalian. Berapa banyak abang-abang Bangladesh dibanding warga lokal? Jangan kaget kalau jawabannya bikin shock. Mereka ada di mana-mana. Dari proyek bangunan sampai restoran mamak, bahkan tukang cuci mobil pun udah fasih bahasa Melayu lebih dari kita. 2. Bahasa Melayu udah jadi bahasa kedua abang-abang Bangla. Gimana nggak disebut Malaidesh kalau abang Bangladesh lebih jago bahasa Melayu daripada turis dari Singapura? Kadang kalau mereka ngobrol, kita yang asli Malaysia malah bengong sendiri. Mungkin sebentar lagi bakal ada kamus resmi Melayu Bangladesh. 3. Kisah cinta internasional yang semakin menjadi-jadi. Waduh, yang satu ini nggak bisa dibantah. Banyak gadis Malaysia yang luluh dengan pesona abang Bangladesh. Mulai dari gombalan maut, janji masa depan cerah, sampai dedikasi kerja keras mereka. Bentar lagi, bisa jadi keluarga besar Malaidesh makin berkembang pesat. 4. Kuliner Bangladesh udah merajai Malaysia. Nggak percaya? Lihat aja restoran-restoran mamak yang sekarang mulai banyak dikuasai oleh koki-koki dari Bangladesh. Kari mereka udah melegenda, teh tarik mereka udah mendunia. Mau makan roti canai? Bisa jadi abang Bangla yang bikinin. Jadi, setelah semua fakta ini, masih ada yang bingung kenapa Malaysia disebut Malaidesh? Apakah ini cuma bercandaan atau prediksi masa depan? Tulis pendapat. Istilah Malaidesh dan Indodesh sebenarnya bukan istilah rasmi, bukan nama negara, dan tidak wujud dalam sejarah atau peta dunia. Ia lahir sepenuhnya daripada budaya internet, khususnya dalam kalangan netizen Asia Tenggara yang gemar bermain kata dan mencipta gelaran sindiran. Perkataan ini diambil daripada gabungan nama negara asal dengan akhiran, Desh yang berasal daripada nama negara Bangladesh. Perkataan Desh sendiri bermaksud negara atau tanah air dalam beberapa bahasa Asia Selatan seperti Bengali dan Hindi. Namun, dalam konteks media sosial, Desh sering dikaitkan secara stereotaip dengan imej kemiskinan, buruh kasar, dan taraf hidup rendah, walaupun realitinya jauh lebih kompleks. Istilah Malaidesh mula muncul apabila ada netizen luar, terutamanya dari Indonesia atau negara lain, yang ingin menyindir Malaysia dengan membandingkannya secara negatif dengan Bangladesh.
Sindiran ini sering muncul dalam isu pekerja asing, ekonomi, politik, atau konflik netizen antara Malaysia dan Indonesia. Ia digunakan untuk merendahkan, seolah-olah mengatakan Malaysia setaraf, atau lebih teruk daripada negara yang sering dipandang rendah sebagai tindak balas. Sebahagian netizen Malaysia pula membalas dengan istilah Indodesh. Tujuannya sama, iaitu menyindir Indonesia dengan cara yang hampir serupa. Maka berlakulah perang kata di ruangan komen, TikTok, Facebook, X dan YouTube, di mana kedua-dua pihak saling melontarkan istilah ini sebagai senjata sindiran. Apa yang menarik, kebanyakan pengguna istilah ini sebenarnya tidak memahami sejarah atau makna sebenar Bangladesh sebagai sebuah negara. Bangladesh mempunyai sejarah perjuangan yang panjang, budaya yang kaya, dan rakyat yang bekerja keras. Namun, disebabkan stereotip lama tentang buruh migran dan kemiskinan, nama negara itu dijadikan alat ejekan oleh netizen yang cetek pemikiran. Fenomena ini menjadi lebih ketara apabila isu-isu sensitif dibangkitkan, seperti perbandingan ekonomi Malaysia dan Indonesia, isu pekerja asing, isu pelancongan, atau kejayaan sesebuah negara dalam bidang tertentu. Dalam keadaan emosi, netizen cenderung menggunakan perkataan yang boleh menyakitkan hati pihak lain tanpa memikirkan kesan jangka panjang. Masalah utama dengan istilah Malaydesh dan Indodesh ialah ia bukan sahaja menghina negara yang disasar, tetapi juga secara tidak langsung menghina Bangladesh dan rakyatnya. Ia mencipta naratif palsu bahawa Bangladesh adalah simbol kegagalan, sedangkan realitinya setiap negara ada cabaran dan kekuatannya sendiri. Lebih membimbangkan, penggunaan istilah seperti ini boleh merosakkan hubungan serumpun antara Malaysia dan Indonesia, dua negara yang berkongsi sejarah, bahasa, budaya dan agama, akhirnya bergaduh hanya kerana provokasi netizen dan ego di media sosial. Sedangkan di dunia sebenar, rakyat biasa kedua-dua negara hidup, bekerja dan bergaul dengan baik tanpa masalah besar. Fenomena ini juga menunjukkan bagaimana media sosial boleh mengubah cara kita berkomunikasi. Kata-kata yang dulunya dianggap kasar kini dianggap biasa, malah dijadikan bahan hiburan. Likes, views dan sokongan kelompok membuatkan sesetengah individu terus menggunakan bahasa penghinaan demi perhatian. Hakikatnya, istilah Malaydesh dan Indodesh tidak membawa sebarang manfaat. Ia tidak menjadikan sesebuah negara lebih hebat, tidak menaikkan maruah bangsa, dan tidak menyelesaikan sebarang masalah. Ia hanya menambah kebencian, salah faham, dan jurang antara masyarakat. Kesimpulannya, panggilan Malaydesh dan Indodesh muncul bukan kerana sejarah atau fakta, tetapi kerana ego, stereotip dan budaya sindiran di media sosial. Ia lahir daripada keinginan untuk merendahkan orang lain demi rasa puas sementara. Sebagai masyarakat yang semakin matang dan berpendidikan, kita sepatutnya lebih bijak memilih kata-kata. Kritikan boleh dibuat tanpa menghina. Perbezaan boleh dibincangkan tanpa merendahkan maruah bangsa atau negara lain. Malaysia, Indonesia dan Bangladesh masing-masing ada kelebihan dan kekurangan. Tiada negara yang sempurna. Apa yang membezakan kita ialah bagaimana kita saling menghormati, walaupun berbeza. Kalau anda rasa video ini membuka mata dan memberi perspektif baru, jangan lupa untuk like, share dan subscribe Jijo Channel. Tinggalkan komen anda, tapi ingat, kita bincang dengan matang, bukan dengan hinaan. Kita boleh berbeza pendapat, tapi kita tak perlu bermusuhan.